بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة على وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, sekali lagi bersama saya di dalam rancangan Zoom Tajwid ini. Alhamdulillah, kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang beliau telah kurniakan kepada kita semua. Dan kita berdoa agar kita senantiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada segala bentuk keburukan dan daripada wabak yang sedang melanda kita pada ketika ini. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hari ini kita telah memasuki Ramadan yang ke-15. Sangat cepat masa berlalu. Jadi kita kejarkanlah amal ibadah kita. Kita tambahkan ibadah kita dengan baki 15 hari lagi, insya-Allah. Dan kita berdoa agar segala amal ibadah kita diterima dan diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Alhamdulillah, pada hari ini kita akan sambung lagi pelajaran kita di dalam mempelajari ilmu-ilmu tajwid. Alhamdulillah, pada sesi yang lepas kita sudah menyentuh tentang hukum wajibul gunnah. Dan saya harap agar para penonton di sana dapat praktis akan hukum wajibul gunnah dan juga hukum-hukum yang telah kita mempelajari. Untuk kita mempraktikkan bacaan kita dengan hukum-hukum ini. Jadi seperti biasa, sebelum kita mulakan, marilah kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah agar semuanya berjalan dengan lancar. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita diberikan kesempatan untuk para penonton bersama saya, dan saya harap agar para penonton di sana senantiasa duduk di rumah dan senantiasa dikurniakan kesihatan dan juga kesejahteraan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita teruskan lagi pelajaran kita pada hari ini, di mana kita akan mempelajari hukum yang baru, di mana kita akan mempelajari tentang tafkhim. Sebenarnya tafkhim ni datang dengan lagi satu perkataan, tafkhim dan juga tarqiq. Tafkhim yang bermaksud tebal dan tarqiq yang bermaksud tipis. Akan tetapi pada sesi kali ini kita akan menyentuh tentang tafkhim sahaja, yakni yang bermaksudnya tebal. Kenapa ada huruf yang kita membacanya dengan tebal? Mengapakah dan bagaimana kita hendak mengetahuinya? Akan tetapi sebelum itu, kita harus mengetahui kenapakah tafkhim ni ada di dalam ilmu tajwid. Definisinya apa? Daripada segi bahasa, ia bermaksud kita menebalkan. Tafkhim ni dia daripada masdar fakhama. Fakhama yang maksud menebalkan.
Jadi ada beberapa huruf yang kita harus membaca dengan tebal. Ada yang kita baca dengan sebutan yang tinggi, ada yang kita baca dengan sebutan yang rendah. Manakala di sini pada topik ini kita akan mempelajari bagaimana kita hendak mengetahui sesuatu huruf itu, kita harus membacanya dengan tebal. Manakala daripada segi istilahnya pula, kita menebalkan sesuatu huruf yang tertentu dengan cara mengucapkan huruf di bibir kita, di mulut kita. Dengan menjorokkan dan memoncongkan ke hadapan. Maksudnya di sini, apa yang saya sudah highlight di sini, menebalkan huruf tertentu. Dia bukan semua huruf yang kita harus tebalkan. Dia ada sesetengah huruf sahaja. Dengan kita membaca huruf itu dengan menjorokkan mulut kita ataupun memoncongkan mulut kita ke hadapan. Yang bermaksud di sini, apabila kita menyebut melafaz huruf tebal ini, kita secara tak langsung, bibir kita, mulut kita akan memoncong ke hadapan. Dia bukan kita sengaja nak ke hadapan. Tidak. Dia secara tak langsung, apabila kita sebut huruf ini, dia akan memoncongkan mulut kita. Kita tengok apakah huruf-huruf yang memoncongkan mulut kita. Jadi, apakah sebab bacaan tebal ini? Apakah sebab-sebabnya? Apakah terjadinya pembacaan yang tebal ini? Hal ini kerana dalam susunan bunyi huruf hijaiyah, 29 huruf hijaiyah, ada bacaan tebal dan tipis. Jadi tidak semua huruf hijaiyah ini bacaannya sama. Ada yang makhrajnya tebal, ada yang sifatnya tinggi dan sebagainya. Tidak semua makhraj dan sifat yang sama. Dia terbahagi pada sifat-sifat yang tertentunya. Jadi di sini key pointnya kita tengok huruf hijaiyah. Ada tebal dan tipisnya. Tidak semua huruf hijaiyah yang sama. Kita tengok di sini. Kita tengok pada gambar yang tertera di dalam slides. Huruf-huruf hijaiyah. Jadi kita bila kita sebut satu huruf ini, satu-satu huruf ini kita boleh tahu mana huruf yang secara tak langsung kita membacanya dengan memoncongkan mulut kita. Kita mula daripada huruf yang pertama. A. Kita tak moncongkan bibir kita. Ba. Ada tak ba? Kenapa ba tak ada? Ba sebenarnya ada di sini. Ba. Ba tak moncong. Ta. Tha. Ja. Ha. Kho. Kita tengok pada huruf kho. Kho. Kho kita moncongkan atau tidak? Kita moncongkan mulut kita. Kho. Kita tak boleh nak elakkan daripada kita tidak memoncongkan mulut kita. Kalau kita sebut kha, dah seperti makhraj huruf ha. Akan tetapi di sini huruf kho, sebutannya kita memoncongkan. Kita tengok daripada segi istilah tadi, kita memoncongkan huruf kho. Jadi itu maksud tebal di sini, kho. Kita teruskan. Kita dah ada satu huruf kho. Da. Za. Ro. Za. Ro pun tebal juga. Jadi ro termasuk huruf yang tebal. Ro. Za. Sa. Sha. So. So huruf yang ketiga. Huruf yang tebal. Yang pertama kho moncong, ro moncong, so moncong juga. Jadi kita baru ada 3 huruf. Do. Huruf yang seterusnya, huruf do pun moncong juga. Jadi termasuk pada bacaan yang tebal. Seterusnya, to. Tebal atau tidak? Tebal. Kita masukkan juga. Vo. Vo moncongkan atau tidak? Moncongkan. Jadi dia termasuk pada bacaan yang tebal. Vo. Ro. Masuk ke tidak? Includekan dalam bacaan tebal atau tidak?
Dia di-includekan juga sebab kita munjungkan mulut kita. Ra, fa, qa. Qa pun sama juga sebab kita munjungkan. Qa, ka, la, ma tidak. Nu, na, ha, wa, ya. Okey. Jadi yang kita harus memunjungkan kha, ra, sa, da, ta, dha, ra, qa. Ada 8 huruf di sini. Okey, 8 huruf hijaiyah di mana kita harus membaca dengan bacaan yang tebal. Okey. Bacaan yang tebal. Kita tidak boleh membaca huruf ini dengan bacaan yang tipis. Okey, kecuali pada huruf ra dan juga huruf lam. Okey, ada bacaan yang istimewa untuk kedua huruf ni, huruf ra dan huruf lam yang di mana kita akan sentuh pada pelajaran yang akan datang. Okey. Jadi di sini apakah huruf yang mesti dibaca tebal? Okey, kita sudah menyentuh ada beberapa huruf yang kita harus membaca dengan tebal. Ada 8 huruf. Okey. Jadi di sini dia lebih menerangkan sifat apakah yang kita harus membacanya dengan tebal. Okey. Jadi yang pertama, huruf-huruf yang bersifat isti'la. Apakah maksud isti'la di sini? Maksud isti'la di sini, kita meninggikan lidah kita ke langit-langit. Kita tinggikan, kita bukan melekatkan lidah kita ke langit. Kita cuma tinggikan sahaja. Tinggikan lidah kita ke langit, ke arah langit-langit. Hurufnya di sini kita ada 7 huruf. Di dalam 7 huruf ini, 8 huruf yang tadi kita sebut di dalam huruf-huruf hijaiyah. Yang pertama apa? Sama-sama dengan saya. Huruf kha. Yang kedua, sa. Yang ketiga, da. Yang keempat, ra. Yang kelima, ta. Yang keenam, qa. Yang terakhir, dha. Okey, jadi ini huruf-huruf yang bersifat isti'la, yang bersifat tinggi. Okay, isti'la, sifat isti'la ni tinggi. Berlawanan bagi sifat isti'la adalah istifal, di mana kita merendah-rendahkan lidah kita pada langit-langit. Kita rendahkan, kita tidak tinggikan. Okay, kita ada isti'la yang berlawanan dengan istifal. Jadi di sini huruf-huruf isti'la ni yang kita harus membacanya dengan tebal, bukan tipis. Okay. Kedua pula, kita ada huruf-huruf yang bersifat itbaq. Okey? Itbaq yang bermaksud kita meletakkan lidah kita menghala ke atas secara bertentangan dengan langit-langit. Maksudnya kita tidak terus meletakkan lidah kita ke langit-langit, akan tetapi ia bertentangan. Dia tidak terus direct dengan langit, dia bertentangan. Bertentangan, bila kita sebut huruf ini sa, dha, dia tidak terus ke langit. Okey, di mana huruf-huruf ini juga termasuk pada huruf sifat isti'la. Kita tengok apakah hurufnya. Okey, huruf itbaq ada 4 huruf. Yang pertama huruf sad, dad, ta dan juga huruf dha. Di mana 4 huruf ini termasuk juga pada sifat isti'la. Akan tetapi 4 huruf ini adalah yang paling core. Maksudnya yang paling atas sekali, okay? Yang paling dekat dengan langit. Sa, dha, ta, dha. Terus melekat. Kita boleh rasa ia melekat pada gigi kita kan di sini. Sa pada huruf dha, ta dan dha. Jadi ini huruf sifat isti'la dan juga sifat itbaq seakan-akan sama. Kerana mereka berdua menghala ke arah yang ke atas. Okey, ke arah langit-langit. Jadi di sini kita nak mengetahui huruf-huruf isti'la. Guru Al-Quran saya pernah mengajar bagaimana kita hendak senang hafal huruf-huruf sifatul huruf ini. Okey. Jadi bagi huruf isti'la ni, bagi kita hendak menghafalnya, kita senang saja. Kita cantumkan hurufnya. Okey. Di sini kita ada huruf khussa, dhaghtin,
qidh. Kita nak hafal huruf-huruf ini, kita hafal seperti ini. Kalau kita nak hafal kha, sa, da, susah. Kita hafal dengan kita cantumkan perkataannya. Khussadagtin qidh. Ataupun bagi yang sifat-sifat lain, kita ada qutbujad, iaitu bagi qalqalah. Itu huruf-huruf qalqalah. Qutbujad. Okay, di mana di sini sifatul huruf bagi isti'la, kita senang menghafalnya dengan khussa dagtin qidh. Jadi ini adalah huruf-huruf isti'la. Contoh yang di sini yang kita harus membacanya dengan tebal bagi huruf-huruf yang bersifat isti'la dan itbaq di sini, kita ada 6 contoh di sini. Kita baca sama-sama contohnya. Yang pertama, udkhuluha, khu. Kita baca dengan tebal. Udkhuluha. Contoh yang kedua. Wassafati, so. Kita tidak baca dengan tipis. Wasso. Itu sudah menjadi huruf sin. Jadi huruf kha, sa di sini tebal. Udkhuluha. Wassafati. Contoh yang ketiga. Faddalna ba'dahum. Faddal. Faddal. Kita tidak boleh baca huruf dha dengan bacaan yang tipis. Kalau tipis, dah jadi huruf dal. Faddal. Di sini kita harus membacanya dengan bacaan yang tebal. Faddalna ba'dahum. Contoh yang seterusnya. Wattayyibun. Watta. Ta. Ke langit-langit. Betul? Huruf ta. Contoh yang seterusnya. Falhaqqu aqulu. Haqqu. Haqqu aqulu. Contoh yang terakhir. Inna muntazirun. Dhi. Kita tidak boleh tipiskan. Zirun. Dah jadi huruf dha. Inna muntazirun. Ini adalah contoh-contoh huruf yang di mana kita harus membacanya dengan tebal. Okey. Di sini terdapat juga contoh daripada suratul Asr. Suratul Asr kita boleh membacanya bersama-sama saya. Okey. 1 2 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ra tebal. Rahim. Wal 'asr. Sa tebal, ra pun baca dengan tebal. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Tebal. Ra tebal. Apabila kita matikan, tebal. Kenapa? Ini pada pelajaran yang akan datang. Okey. Illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sabr. Tebal. Okey, wal 'asr. Khusr. Sabr. Semua tebal. Kita matikan dengan huruf ra yang tebal. Okey. Jadi kita tidak boleh baca dengan pada topik ini kita tidak boleh baca dengan tipis. Wal 'asr. Okey, kerana secara tak langsung apabila kita sebut huruf itu, kita akan sebut dengan bacaan yang tebal. Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Okey. Wa tawasaw bis sabr. Jadi ada 3 tempat yang kita kena berhenti dengan huruf ra yang tebal. Jadi itu permulaan bagi kita mengenali lebih sedikit dah tentang hukum tafkhim ini. Pembacaan tebal bagi beberapa ataupun sesetengah huruf hijaiyah di sini. Okey. Semoga kita dapat para penonton dapat sedikit gambaran apakah huruf-huruf yang kita kena baca tebal. Okey, apakah setiap huruf hijaiyah ini kita baca dengan sifat dan makhraj yang sama? Okey, tidak. Ada setiap huruf ini ada sifatnya tersendiri, ada bacaannya tersendiri. Okey, pada sesi ini kita sudah tahu
pada sifat isti'la dan itbaq, kita kena baca dengan bacaan yang tebal. Manakala pada sesi yang akan datang, kita akan lebih mendalami pada huruf tebal bagi huruf ra dan juga huruf lam, lafzul jalalah. Okey, insya-Allah. Jadi semoga sedikit sebanyak para penonton dapat memanfaati pelajaran kita tentang tafkhim pada hari ini. Okey. InsyaAllah kita akan sambung lagi pelajaran kita pada sesi yang akan datang. Yang baiknya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruknya datang daripada diri saya sendiri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.